dan tak wajarlah kita bila kita dengar je kita kritik. Kita dengar, kita kritik. Jadi uh, satu benda yang kita kena insafi kadang-kadang bila dengar sesuatu perkara kena duduk fikir dahulu. Sebab kadang-kadang dalam kebanyakan perkara dalam hidup kita kita nampak benda tu macam cantik tapi bukan itu yang diajarkan oleh Nabi SAW. alaihi wasallam. Ataupun kadang-kadang kita nampak benda tu macam cantik yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam lain daripada tu. Lain daripada apa yang kita nampak cantik tu. Dan jangan gunakan akal kita, otak kita untuk membantah sesuatu yang kita tak tahu. Pasal apa tak boleh nampak macam elok aje. Jangan buat macam tu. Dia bukan pasal elok kata elok. Kalau Nabi sallallahu nak Nabi Uh, sallallahu alaihi wasallam larang, maksudnya benda tak boleh buat dah. Kan banyak orang akan bagi alasan yang sama. Apabila ditekankan untuk mengikut sunnah, ada sahaja alasan dia. Kenapa tak boleh buat benda ni kan elok, nampak macam cantik. Kalau ada tuntutan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, itulah yang paling utama. Itulah yang paling layak untuk diikut dalam apa sahaja hal. Dalam apa sahaja situasi. Ada sunnah, ikut sunnah. Kalau Nabi tak larang, tak ada dalil yang menunjukkan larangan, tidaklah menambah ibadat-ibadat yang baru. Okey, terpulanglah. Tetapi kalau ada larangan, yang lebih baik sepatutnya tinggalkan kembali mengikut apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini bukan tentang cantik apa yang kita nampak cantik. Meskipun cantik, meskipun ramai orang buat tetapi yang sepatutnya dijadikan sandaran kita adalah Nabi buat macam mana dalam situasi itu. Dalam situasi itu Nabi buat macam mana? Itu yang lebih utama untuk diikuti. Sama lah dalam kebanyakan hal. Dalam ibadat, dalam zikir kita, dalam ucapan-ucapan uh, seharian kita. Tengok macam mana Nabi SAW buat dan amalkan. Itu yang lebih baik. Kadang-kadang nampak Contoh lah, contoh yang mungkin menjadi kebiasaan orang juga. Kalau kita mendengar tentang musibah, tentang musibah yang melanda umat Islam, musibah yang melanda negara-negara Islam dan sebagainya, orang kebiasaannya dia akan uh, buat majlis solat hajat sebagai contoh. Pada musibah berlaku, buat solat hajat. Apabila umat Islam ditindas, umat Islam ditindas, okay? di zaman Nabi SAW, ada banyak situasi yang umat Islam diperangi, ada orang yang dibunuh, ada utusan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dihantar, utusan tu dibunuh. Ada orang yang mengkhianati perjanjian dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada orang yang terperangkap di dalam di dalam kawasan ataupun di dalam perkampungan yang orang kafir menzalimi mereka. Semua situasi ini, apa yang Nabi buat? Kalau situasi runsing, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan doa kunut. Nabi akan doa tu. Setiap fardu solat daripada subuh sampai isyak Nabi akan baca qunut. Kalau ada orang Islam yang dizalimi, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan doakan supaya Allah tolong orang yang dizalimi. Kalau ada orang yang melakukan kezaliman kepada orang Islam, Nabi sallallahu alaihi wasallam akan doakan supaya Allah laknat orang yang melakukan kezaliman kepada orang Islam dalam setiap solat fardu. Nabi sallallahu alaihi wasallam buat. Baik. Ini contohlah cukup ke tak cukup sewajarnya sewajarnya dalam bab berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam bab berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam bab menghimpunkan orang Islam di atas satu doa itu telah memadai sebab itu yang Nabi buat tetapi inisiatif sendiri siapa nak berdoa sendiri kepada Allah Subhanahu Wa Taala bersungguh-sungguh dia nak berdoa ini terpulang masing-masing Menyiapkan ketenteraan untuk lawan Ini urusan yang kedua Urusan keduniaan Tetapi Setakat mana kita patut menghimpunkan orang Islam bersama-sama Untuk satu solidariti agama Atas nama agama Ataupun atas nama syariat Kunut Dalam setiap solat fardu Baca kunut Itu dah memadai dah Baik Ini isu agama lah Ini berkaitan dengan agama Baik, apa yang berlaku sebahagian orang Mereka kata Bila kita lihat orang Islam ditindas orang Islam ditekan kita buat majlis majlis nak berhimpun nak menceritakan solidariti bacakan bacakan kisah-kisah ini okey ini tentang menambahkan kefahaman menambahkan kefahaman menambahkan kecintaan nak bagi orang faham ini okey ini okey tapi bab ibadat apa orang selalu buat kadang-kadang orang dia tak amalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kunut dia tak buat tapi dia buat benda lain kita kumpul kita solat hajat beramai-ramai sebagai contoh Solat hajat tu betul lah. Ada. Tapi bila Nabi suruh solat hajat? Nabi SAW suruh solat hajat apabila kamu ada hajat. Kamu ada hajat kepada Allah SWT, kamu nak minta kepada Allah SWT, kamu ambil uduk. Lepas kamu ambil uduk, kamu solat dua rakaat. Lepas kamu solat dua rakaat, kamu minta hajat kamu kepada Allah SWT. Ataupun kalau kamu ada dua pilihan. Antara dua pilihan, tak tahu nak buat pilihan yang mana satu. Kamu ambil wudhu Kamu solat dua rakaat Kamu doa minta kepada Allah subhanahu wa ta'ala Supaya Allah bagi pilihan yang, yang tepat Yang sesuai untuk kamu Ini namanya istikharah Nabi ajar Jadi bila Nabi buat Apabila orang ada hajat Apabila orang ada sesuatu istikharah Nabi pesan buat begini, begini, begini Tapi apabila keadaan Melibatkan kepentingan awam Kepentingan awam Negara diserang Umat Islam ditindas Nabi tak anjur kuat buat begitu. Nabi anjurkan setiap fardu solat kita baca kunut. Dengan dibacakan oleh imam, diamimkan oleh makmum. Ini sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, kalau kita nak tukar, kita nak tukar. Boleh kita ambil hadis tentang Nabi suruh solat hajat ni kita pergi tampai untuk kita buat ramai-ramai. Bolehlah kalau nak buat. Tetapi, balik kepada soalan macam mana Nabi buat dalam situasi itu. Nabi tak buat begitu dalam situasi itu. Dalam situasi itu, petunjuk Nabi SAW tak sama lain. Sebab itulah akhirnya kita kena sentiasa bertanya kepada diri kita. Dalam situasi ini, apa yang Nabi buat? Sallallahu alaihi wasallam Dalam situasi yang sebegitu Sebab dalil boleh dibacakan Dan boleh ditampalkan di mana-mana sahaja tapi nak melihat dalil ni kena melihat secara menyeluruh. Situasi yang macam tu apa yang Nabi buat? Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita sentiasa mengikut sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan berbalik kepada isu tadi tu tentang doa ni antara perkara penting dalam kita mengucapkan doa adalah nama Allah lah sebut kembali kepada Allah. Ha? Macam budaya Arab. Mungkin ada kepercayaan Arab yang tak bagus juga. Tapi di sebalik itu, budaya Arab ni selain daripada kepercayaan Arab yang tak bagus, ucapan-ucapan ini tak sebut nama Allah. Nabi datang, Nabi ubah ke semua tu. bukan pasal niat kamu. Doa sebut nama Allah. Sebut nama Allah. Bismikallahumma fi amanillah. Ha? Gufranak. Kaf tu keampunanmu kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sama ada Bamer ataupun sebut nama Allah. Begitu sepatutnya bila kita berdoa. Semoga, semoga ni semua tak payah doa malam. Nak kata semoga, semoga ni semua, letak nama Allah kat situ. Semoga Allah ampunkan kamu. Semoga Allah kurniakan kepada kamu kebahagiaan. Semoga Allah permudahkan urusan kamu. Ini sepatutnya. Duduk semoga, semoga saja tanpa nama Allah ni pergi buang jejok. Sebab itu bukan sunnah Nabi SAW. Jadi doa kena ada nama Allah minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sekurang-kurangnya ini satu pengajaran bila saya tengok video tu nak doa orang ni, orang kahwin ni doa semoga Allah bagi barakat kepada kamu. Semoga